Tapag, tapag, tapag. Tapag. Ayam hutan. Ayam hutan. Ayam hutan, tapag, tapag. California dreaming about you. Tapag men, tapag. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Tapag, tapag, tapag. Tapag. Ayam hutan. Ayam hutan. Ayam hutan, tapag, tapag, tapag. Itu aci aci. Tapa alhamdulillah rabbil ya Allah. Tapa. Ayam hutan. Ini pikatnya. Pikatnya ini. In the sky, gazing far into the night, I raise my